Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali bersama Rasa Oren untuk segmen baru Trade Talk. Rasa Oren Trade Talk yang menampilkan usahawan-usahawan yang telah pun membina nama di arena perniagaan di tanah rancangan dan juga di Malaysia khasnya. Dan hari ini kita bawakan kepada anda luar daripada skop perniagaan itu sendiri tetapi masih dalam lingkungan perniagaan bersama dengan pemilik Emir Rahmat Enterprise iaitu Encik Muhammad Hashahri bin Muhammad Anwar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni nak panggil mana satu ni Hashahri ke macam mana? Panggil nama glamour nama tu. Glamour. Nama glamour. Ha, Matli, Matli. Matli. Ha. Ha. Okay. Tapi macam mana nak panggil Makli ke Encik Makli ya? Ha, Makli tapi lah, Makli ialah sana senang ke ha. tak? Ha. Aih, tersebut pula ni sembilan. <laughs> okay. Uh, yang mana uh, berpusat di Palung Lima, wilayah Raja Alias. Mungkin uh, kita nak tahulah sebesikit uh, dan mungkin uh, Encik Makli boleh kongsikan sedikit latar belakang cik Matli sendiri. Okey, terima kasih. Uh, saya Muhammad Syari lah boleh panggil Matli. Mm -hmm. uh, kami mula berniaga 2010. 2010. Uh, Okey. Dan sampai sekarang 2025. Mm -hmm. uh, di dalam rancangan di Federa Raja Alias lah. Raja Alias. Uh, kita special buat kutipan sampah lah. Kutipan sampah. Uh, Okey mungkin a uh, lahir di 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 di, uh, di uh, memang di Palung 5. Memang anak jati lah. Uh, lahir pun kat Palung 5 juga kat rumah. Palong 5. Uh, uh. Generasi kedua. Kedua. Generasi kedua. Uh, ya, Alhamdulillah. Okey dan a uh, perniagaan ini berpusat di Palung 5 eh. Hmm. Memang asas asas bermula di Palung 5 lah. Ah uh, ya saya. Mula di Palong oh. 5 dan di Palong 4. Hmm. Macam mana tercetusnya idea? Uh, Merobohkan satu syarikat yang biasa kita kenal a uh, menjual produk tapi yang ni dia lebih kepada menjual perkhidmatan. Mm -hmm. ha, macam mana boleh tercetus idea tu? Uh, saya bermula dulu memang mm. daripada buang dalam ladang. Oh okey. Kebanyakan kontraktor sampah rancangan memang mm -hmm. buang dalam ladang. Mm -hmm. So dalam ladang tu kita banyak masalah lain kita jumpa. Mm hmm. Antaranya kalau musim hujan tak boleh mm. nak buang. Oh okey. Uh, okay, lepas tu tempat pembiakan binatang binatang liar lah. Okay. Uh, dan juga melanggar pensijilan MSPO. Ah. ah so kalau bermasalah dengan sijil tu mm -mm. kita nak jual minyak sawit kita pun mm -mm. bermasalah. Mm -mm. Ah so kita ambil buat sedikit study sikit mm -hmm. ah, kita buang di landfill lah secara oh, di landfill mana tempat khas pembuangan ah, sampah. Tempat lah. khas. Ah tempat khas dan apa? daripada Palong Lima nak ke landfill mm -hmm. tu pun 75 km bukan yang dekat, oh, eh, dekat lah. Bukan bukan. Ah tu. macam itulah. Oh. Hmm. Jadi macam mana asas yang boleh tiba eh contohlah kalau macam di Bayu Mart tadi sebab bekalan ayamnya tu sukar didapati. Jadi dia wujudkan pula pusat pembekalan ayam. Tapi kali ni macam mana tiba timbul eh takkan tak ada lori sampah. eh tak? Ah hmm. kan. Ah jadi macam mana boleh timbul idea tu? Uh, tu ah lah bila hmm. kita ambil di rancangan, hmm. kita masih buang di ladang. Ah hmm. uh, contoh bulan 12 hmm. uh, musim hujan saya tak boleh nak masuk. Hmm. Sampah dah kutip, ah hmm. uh, tapi nak buang tak boleh. Ah hmm. uh, so memang tak boleh nak buang, hmm. lori simpan sampah hmm. sampai sehari dua hari. Ah hmm. uh, Masalah tu tak akan selesai mm -hmm. ha, Saya fikir-fikir balik mm -hmm. Sedangkan majlis boleh buang kat landfill yeah. ha, So kita ambil idea tu Kita mm -hmm. buatlah macam tu Maknanya ha. memulakan inisiatif Untuk mm. membantulah yes, saya. Lebih daripada ha. membantu PBT tu sendiri ha, Betul Okey, Dan uh, kat sini saya tengok profil Ada rakan strategik bersama MBFM Mungkin boleh jelaskan sikit <coughs> Yes uh, Kita ada usaha Dengan majlis Belia Fedah Malaysia Wilayah mm -hmm. uh, Raja Alias kita pun sendiri uh, belia lah. Belia? Uh, belia di, di rancang lah. rancangan lah? Di rancangan. Uh, uh, uh. So, dia orang bantu daripada segi uh, iklan, perjanamaan. Hmm. Hmm. Kita pun support jugalah program-program BFM. So, hmm. kita saling memerlukan lah. Hmm. Uh, kita pun bagi peluang pekerjaan untuk belia dalam hmm. rancangan. Uh, hmm. Kebanyakan pekerja kita belia lah. Kebanyakan belia. Yes, uh, Alhamdulillah. Uh. Jadi, orang kata sedikit sebanyak memberi semula kepada komuniti. Dan uh, kalau diikutkan kat sini, aset syarikat ni, wah, ni berapa banyak ada compactor untuk uh, untuk Amy uh, Rahmat ni? Kita bermula dengan lori biasa lah. Okay. Uh, lori, lori satu tan juga? Atau lori mana? satu tan, tan tiga tan, uh, ada empat biji. Oh, okay. uh, untuk yang lori compactor tu, kita baru pakai bulan empat ni. Uh, oh. Mana kita baru upgrade mesin kita lah. Mm, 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 baru mm. ada satu lah, uh, mm, mm, mm. baru pakai. Yang tu... Uh, cover kawasan mana? Uh, saya kalau rancangan dalam Raja Seluruh Alias Seluruh wilayah Raja Alias uh, ke, Saya baru kontrol dalam 30% 30%, uh, 30% eee. Dan akan ada penambahan lagi lah mm -mm. Dengan jentera baru kita mm -mm. Ramai dah yang berminat mm -mm. Cuma tunggu kontrak habis Nanti kita mm -mm. akan sambung lah ah. Uh. Di tanah rancangan tu sendiri Maksudnya di di, di uh, Felda Palung Ataupun wilayah Raja Alias tu kalau ikutkan kan, uh, memang Emir Rahmat saja ke ataupun ada syarikat-syarikat lain? Setakat pengetahuan saya, mm -hmm. saya ialah yang buat secara proper macam ni, mm -hmm. uh, saya ialah kot. Oh, uh, kebanyakan okay. lain sebab uh, mm -hmm. SW Corp tak boleh masuk ke rancangan. Mungkin oh. okay, ada kekangan-kekangan yang tadi tak boleh masuk. Oh. Uh, so, kita lah ambil inisiatif tu, mm -hmm. uh, jadi SW Corp untuk Felda lah. Haa, ah, ah. tu dia. Dia pula ganti SW Corp untuk mm -hmm. Ferda. <laughs> uh, jadi, kat situ uh, orang kata, Banyaklah membantu selain orang kata menyumbang kepada kebersihan tanah rancangan itu sendiri kan. Dan kini anak peneroka kembali ke tanah rancangan untuk menyumbang semula kepada rancangan itu sendiri. Dan tadi dah dimaklumkan asetnya makin berkembang dan sekarang ini kita tengok prestasi syarikat Alhamdulillah. Rancangan kawasan yang telah di... di selenggara eh. Hmm. Antaranya tulis kat sini Felda Palung 1 kom oh, eh, ni boleh boleh kata komplek Palung ni. Ha. Hmm. 1 2 3 4 5 6 12 13. Hmm. Raja Alias, Sungai Lui, Lui Muda, Basai hmm. Besar, Dimat Segi Fresh. Ah uh, Dimat Segi Fresh ni macam mana pula? Uh, memang ambil dengan ah uh, dia hmm. dengan dia lah, direct dengan dia. Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Okey, lepas tu ada kat sini disebut klinik kesihatan Palung 4, 5 dan 6. Setahu saya untuk menyelenggara Uh, sisa buangan uh, daripada klinik ini sendiri perlukan ada satu protokol. Itu macam mana pula tu? Uh, dia ada dua jenis sampah tu. Mm -hmm. uh, yang sampah klinikal tu mm -hmm. uh, masih diambil oleh diuruskan oleh klinik sendirilah. Okay. Uh, klinik uh, deliver guna ambulans ke ah oh. uh, kita cuma ambil sampah sampah rumah dia orang lah hmm. dia punya quarters sampah domestik. Ah sampah domestik dialah. lah ah. sampah harian dia. Hmm yang sampah klinikal tu memang Ah tak tak. Ah. memang tak usik lah Tak usik dia pun tak tak request. Oh ah. ya ke. Oh jadi bermakna secara orang kata secara am jelah kan. Hmm. Okey dan kat sini ada dinyatakan juga mungkin boleh a uh, Cik Mali boleh kongsikan uh, berapa kos yang ditetapkan untuk satu-satu proses Kutipan sampah ni? Haa uh, kalau ikut yang standardnya kita mm -hmm. buat untuk seminggu sekali, mm -hmm. kutipan seminggu sekali untuk satu rumah kita cas RM10. RM10? Haa uh, kalau ini untuk- Ini ikut taman? Taman ke ataupun macam mana? Kan uh, biasa kalau ada setengah rumah, taman kan? Haa uh -huh. dia ada taman. Okay so satu taman tu dah akan round. Kutip. Uh, ini macam mana pula menentukan uh, kita, tu? Haa uh, kita ambil harga tu atas semua uh -huh. kira-kira kita. Uh -huh. kita masuk ke rancangan semua lah ke rumah-rumah fenoker -rumah tu. Hmm, hmm. Ah, ha, ha. So satu rumah RM10. RM10. Ha kalau contoh macam rancangan tu ada 500 rumah. Hmm, hmm, hmm. Uh, SPK yang dikeluarkan lebih kurang RM5,000 lah. Hmm, mana uh, kontrak dikeluarkan untuk uh, ketipan sampah ni dikeluarkan oleh pejabat rancangan tu sendiri? Uh, ya, yes, saya. Yes. Hmm, <coughs> okay. Tapi dari segi bayaran tu, dia ada dua tiga cara lah. Hmm. Uh, ada yang JKKR bayar, hmm. ada yang melalui SPK wilayah. Oh. Uh, dia ada dua tiga cara lah. Oh, okay. Dan juga dimaklumkan ada yang RM40 per tan. Yang ni dikira macam mana pula? Ini uh, untuk sampah yang macam mana dan ke mana hala? itu itu 40 ringgit setan tu mm. sampah domestik yang kita kutip mm -hmm. kita bayar juga dekat landfill dengan harga tu. Oh. Ha, kalau saya punya lori compactor tu mm -hmm. boleh bawa 10 tan mm -hmm. sekali kita hantar lebih kurang 400 lah Kita bayar tu. kita buang sampah kita pun bayar. Aik. Ha ha tu camnelah <laughs> boleh jadi macam tu tu. Mungkin boleh ceritakan kan ha, sikit. itu untuk dia ha. punya proseslah. Untuk dia punya proses, lah. okay. ha, proses. macam mm -hmm. kita ha, kalau kita buang masih di ladang punya mm -hmm. kos pun tinggi nak panggil JCB excavator. Yeah. Ah so kita kos tu pergi ke landfill lebih kurang RM100 satu tan untuk hmm. penyelenggaraan nilah. Hmm, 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 hmm. Ah ha, mana selesai kat dialah. Oh, maknanya ha. kita buang kita pula bayar. Kita bayar. Ah. Ha. Tapi untung Kenno tu. Ah ha, tu dah tu. Ah ha, tu nak tanya untung tu Kenno tu. Ha. Tuan punya saya tahu. Okey. Ha, ah okay. uh, kat sini juga dinyatakan inovasi kaedah penyelesaian. Mungkin ada penglibatan teknologi dalam uh, perniagaan Emir Rahmat ni. Uh, kita adalah buat kajian untuk macam buka landfill sendiri, okay. uh, ada yang terbaru sekarang ni dia mm -hmm. macam sistem bakar sampah tu, okay. mana habis terus. Mm -hmm. uh, tapi tu macam mungkin jauh lagi lah, jauh lagi uh, lah. sebab tu macam kos terlampau besar. Okay. Uh, tapi kita ke arah situ lah, mm -hmm. uh, masih berfikir, mm -hmm. masih study, okay. uh, insyaAllah satu hari nanti mungkin kita akan ada landfill sendiri. Oh, okay. uh, ada tak idea ataupun cadangan untuk menjana tenaga daripada sisa buangan ni? Uh, ada uh, bukan dari segi macam tu lah uh, hmm. yang kita ada sekarang ni mungkin macam yang kita dah mula kita akan asingkan sampah yang boleh dikitar semula lah. Oh, okey okay, contoh macam plastik, hmm. botol tin kita dah asing. Okey. Uh, kalau yang saya study dia hmm. boleh jadikan baja kompos. Aa ya. uh, tapi tu masih peringkat kajian kita Aa lah. oh. uh. okey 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 okey. Maknanya a uh, bab pengasingan sampah tu sendiri oleh uh, pihak Emir Ahmad ataupun uh, tuan punya rumah sendirilah tuan punya sampah tu sendirilah. <laughs> ah. Uh, lebih pada kita sendirilah. Ah so, uh, manual. Ah uh, mana kita sebab dekat rancangan kita hmm. masih guna tong biasa. So buang masih ambil buang. Oh. Bukan yang jenis sangkut macam majlis tu bukan. Ah oh. uh, bila kita buang kita hmm. sempatlah juga nak koyakkan oh. uh, sebab sampah kita kena kita tengok juga kalau mm -hmm. macam ada besi ke apa takut uh, rosak ke mesin kita yeah, yeah. Uh, So kita akan buka sambil tu kita akan select lah mana yang boleh dikitar semula macam tu uh, uh. Pernah tak berlaku terlepas contohnya kan patutnya diasingkan Tiba-tiba mm -hmm. terlepas pula Ada, mm -hmm. ada juga Tu uh, macam mana -hmm. buat tu? Tapi contoh sekali lah saya pernah kena mm -hmm. Saya saya selain saya owner, saya mm -hmm. juga turun padang oh, uh, okay. Saya pernah ambil sampah mm -hmm dalam sampah tu ada pisau orang yang Allah. Ah luka lah tangan. Aduh. Ah tanpa tanpa penutup kita raba ya kan. Yalah, betul, ah, betul. betul. Hand, tengok a. ah luka. Ah contoh macam tulah. Aduh. Aduh. macam tu macam baik tu. Tak boleh buat lah. Tadah ialah. Ah <laughs> kan? tadah ialah. Aduh, itulah risiko dia hmm. eh. 3D. Ah ha. antara risiko. Ya ini kerja-kerja 3D yang melibatkan Uh, kutipan sampah pengurusan sisa dan sebagainya. Uh, mungkin juga boleh a uh, Cik Mali kongsikan uh, perancangan pada masa depan. Hmm uh, kepada Emirham <coughs> sendiri. Uh, untuk setakat ni kita merancang hmm. untuk kalau boleh nak kontrol satu wilayah Raja Aliaslah. Wow. Ada 49 rancangan. 49 rancangan. Ah uh, samping tu kita pula wilayah Raja Alias hmm. bersebelahan dengan sempadan Pahang, hmm. wilayah Mempaga Hmm. Uh, kita dah dapat order daripada Zon Mendi dan Zon Bera oh. sebanyak 14 rancangan Sekarang oh. ni memang dah ada lah? Ah, uh, Hari Jumat Ayum, pun nak masyarakat Oh, uh. tu deh. Hari <laughs> Jumaat ni dah dapat uh. oh, okay, okay. InsyaAllah uh, sebab uh. Dia menggunakan Alam Flora okay. uh, Tapi bila dia tengok sebab benda ni saya rasa hmm. Mungkin tak ada ligut. anak Anwar yang buat yeah. uh, So pihak sana dia macam Tu je dia hmm. macam Uh, why not panggil kita hmm. kan? Orang-orang uh, kita juga. Hmm. Kalau kita panggil Alam tu, dia ada company besar, dia tak ada hmm. tak ada relationship dengan kita. Yeah, uh, macam yeah, kita masih yeah. anak broker, yeah. boleh turun sendiri kat hmm. rancangan. Yeah, uh, yeah. tu mungkin dia orang pandang dari sudut situlah lah. Hmm. Uh. Dan kita nak tahu, uh, mungkin ada bantuan daripada pihak Felda sendiri kepada Emir Rahmat ni? Ataupun Emir Rahmat ni sendiri orang kata menyumbang pula kepada Felda? Uh, kalau setakat ni, hmm. kita belum terima lagi lah apa-apa bantuan, bantuan ke, mm. aa, kita pun kalau boleh nak ada bantuan tu okey juga lah. hmm. mungkin kalau lepas ni saya menang musawan ni insyaallah kan? tu dia <laughs> modal pandai, kan? pandai dia pandai dah dah kan? dah dia tocok kan? <laughs> lain terus <bos>. kan <laughs> kita minta tu okey kan? jadi kalau katalah uh, nak memohon bantuan bantuan yang yang yang, yang macam mana Uh, saya lebih kepada kewangan lah saya rasa mm -hmm. Sebab contoh macam Kalau saya jadi yang buat Zon Mandy, Zon Bera ni mm hmm. Aa, saya keluarkan lori lagi satu oh, Tapi okay. lori kita just pump loan ni lah okay. aa, Cuma modal pusingan tu Hmm, aa, hmm, saya kira kos lebih kurang sebulan untuk pelaburan rancangan tu lebih kurang RM70,000 Kalau kita tunggu SPK eh, Itu untuk satu rancangan? Aa, tak, untuk total lah. Total. lah RM70,000 oh, okay. untuk total okay. uh, projek tu hmm, hmm, hmm. Kalau delay, SPK hmm. uh, baru nak mohon, baru hmm. nak mohon semua hmm, hmm. Tiga bulan dah RM200,000 juga Macam contoh lah contohnya, oh. Aa, kita okay, start okay. kat situ lah Macam mana pula dengan kos uh, landmine tu sendiri? Uh, kos tu hmm. sekarang ni uh, membuang uh, sisa tu di di mana uh, di Senaling Kuala Pilah Senaling Kuala Pilah uh, yang kata 70 lebih kilometer tu ah uh, tu uh, kalau untuk yang daerah zon Mendi hmm. zon Bader tu dia ada landfill dekat dekat oh, situ uh, a ha. dari segi uh, itu kita jemalah sebab dia masih berpusat di situ ah okay. uh, dia pusing situ aja ya. ah hmm. uh, kos minyak mungkin tak kuat ah hmm. uh, macam itulah uh. jadi kalau katalah memasang impian untuk mempunyai landfill sendiri. Hmm. Berapa agak-agaknya yang perlu diperlukan? Ah tu macam terlalu tinggi tu. Ha. tu. Macam tanah dia nak a uh, 50 ekar, a hmm. uh, dia macam jauh lagi dah tu. Ah uh, tapi kita tengah ke arah situlah. Ah oh. uh, cari-cari funder ke cari uh, mengkaji lagi lah uh. Insya-Allah. Okey. Hmm. Uh, dan kat sini kita sebenarnya memberi ruang untuk pengusaha-pengusaha perniagaan uh, yang berada di tanah rancangan untuk mempromosikan dan hari ini kita telah pun mempromosikan Emir Rahmat sebagai satu uh, entiti perniagaan yang di luar daripada perniagaan tetapi masih uh, menjalankan perniagaan yang memberi pulangan kepada rancangan sendiri iaitu pengurusan sisa pepejal. Stay tune untuk next session usahawan dalam Trade Talk Rasa Orin. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. you mm -hmm.